danisa.com. So you all boleh pergi tengok website tu, best gila. Sebab ada, especially untuk yang Muslim friendly, dia macam banyak gila choices. So ini sebab seksi kat rumah kan. Kalau kat luar, kalau boleh nak pakai yang macam tutup-tutup sikit lah kan. Kan kita nak ke arah yang kebaikan gitu. Okay, so I nak share korang. I ada ni akhirnya lebih kurang. So I nak tunjuk satu-satu sikit. So kualiti dia memang okey. Sebab diorang ni sebenarnya daripada Turkey tau. So you pun tahulah Turkey kalau fabric dia, kalau tengok kalau Turkey punya carpet, Turkey punya dessert macam mana kan. Diorang buat kerja tu proper, very detail. So you tengok kain dia. Yang ni yang basic punya. So I macam berangan nak pakai. Nanti I nak buat video kat Instagram. Okay, tunjuk I pakai baju-baju ni. So yang ni I suka sebab macam tak seksi. Lepas tu material dia. Yang penting material dia. I kalau pilih barang, nombor 1 cutting, nombor 2 material. Walaupun I tak adalah fashion pro gila ke apa, tapi for me, I nak pilih cutting and material. Itu penting bagi I. Okay. So, ini satu lagi. Ni hijau pula. Okay, kalau I tiba-tiba rasa macam nak jadi pokok Christmas ke. Okay, yang ni material dia lain sikit macam daripada yang satu lagi tu. Okay, lepas tu yang ni I tak ingat lah. Okay, diorang macam ada banyak promo tau. Hari tu end of the year pun macam promo narik-narik semua tau. Ni sini. I tengok, I pegang pun ada tahu dah. Memang kualiti dia bagus sebab dia kain dia berat. Yang ni macam ada design-design sikit. Dia masa tak, I punya kosong-kosong dia tak banyak corak-corak sangat. I kalau cutting tu simple, corak-corak I suka banyak. Tapi kalau cutting tu macam ada design-design sikit, dan ni dia macam ada cutting sikit tau. Apa tu? Skirt tau sebenarnya. Okay, dia macam ada cutting-cutting sikit, I suka macam kosong. Sebab dia ada macam center of attraction dia tu pada cutting. Tapi tak tahulah, I bukanlah macam ada gitu ke. I bukan macam pro fashion designer ke apa, tapi I just share my preference, okay? Yang ni memang ada dalam syari. Okay, yang dalam Hinda syari. Yang ni I tak sure lah kulit betul ke kulit tak betul. Ni rasa sintetik. Tapi ni yang jenis macam, kan I pakai baju besar tu kan. Sebab I tak belikan Gucci belt, jadi I pakai yang ni pun tak apalah, modernisa kan. Cantik. Tengok, style right sikit lah. Kita testing try sikit. Dia tak ni tak nampak sebab dia besar. Dia nak tengok tak nampak. Kena pakai depan cermin. Okay. Okay, lepas tu ni yang ni excited gila. Sebab sekarang ni, hari tu kan asyik musim hujan semua kan. Musim hujan semua kan. So apa lagi? Nak sweater lah, duduk rumah selesa kan. Ni dalam meeting ke apa kan. Betul nak pergi keluar pun okey. Tapi I rasa macam material dia I suka. Memang I think I akan jadi customer tetap. Sebabnya kualiti dia, oh my god. Yang ni belt macam tadi juga, tapi colour macam ni. So macam matchy-matchy. And then apa lagi dia? Benda apa tak ingat sangat. Ni yang ini laborated punya you all. Ni pun ada I pegang. Tapi yang ni I macam memang tak sabar nak tunggu. Sebab diorang ni daripada Turkey ni, diorang bukan macam yang ni apa, Arbutika. Diorang ni ada banyak-banyak fashion designer and homemade designer apa semua dekat Turkey. And then diorang buat sendiri. Bayangkan ni. Ni all this stone kan, ni untuk necklace lah. Okay, all this stone. Lepas tu memang cantik. So I love the energy. Okay, and then ni pun ada bracelet juga, Arbutika. Nanti ada dekat you lebih dengan dia dapat sikit. Okay, and then there's the final one. Final one lebih kurang macam satu lagi tak itu design. I jadi kan, kalau I dah suka cutting tu, I dah suka material tu, I ambil 3-4 colour pun tak apa. Senang kita mana nak fikir kan. So tengok macam ni. Sampai 3-4 colour design sama. Sebab I suka cutting dia. Kan kalau nak pakai dengan jeans pun boleh. Kan nak pakai belt pun boleh. Nak pakai macam dekat dalam ada something, lepas tu jadi kat luar pun boleh. So nanti I tunjuk video-video I testing baju ni.
kalau I rajin. Tapi I rasa macam excited lah. Memang rajin lah, excited. Okay, so nanti I share. And thank you so much for watching. Nanti pergilah beli kat Modernisa ni. I tak ada code nak bagi kat you all sebab memang I tak ada code. Kalau I ada code, I share. Okay, bye-bye. See you.